Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barang yang saya beli masa sales Double 11 hari tu dah pun sampai. Even masa sales tu saya tak rasa pun ada offer yang menarik kecuali Proton X50 dengan harga RM1, which is saya dah dapat refund untuk pembelian tu. Saya decide untuk beli wireless charger untuk saya punya rumah dan juga dalam kereta. Bila saya cari, adalah dua item yang betul-betul menarik minat saya. Saya dah beli, dah sampai kepada saya dan ini masa untuk saya kongsikan dengan anda lah. Anda bersama saya, Ashraf Jafri, dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada di tepi dia. Jom! Okey, ini first item yang saya beli masa Double 11 hari tu, iaitu Baseus Simple Wireless Charger Updated Version. So, harga untuk benda alah ni, normal price dia ialah RM99 Malaysia, tapi saya berjaya beli pada harga RM57 Malaysia. Cimat doh. Even sekarang kalau anda pergi dekat Shopee, anda pergi dekat Lazada, anda masih lagi dapat beli pada harga RM57 Malaysia lah. It's okay, saya beli bukanlah sebab dia ada sales, tapi sebab saya memang nak guna benda ala ni. So ini ialah wireless charger pad. Kita letak kita punya Samsung Note 10 Plus dekat atas dia ataupun iPhone 12 atas dia. Kita punya bateri tu akan di-charge lah. So dia punya output ialah 15 watt. Saya suka dengan outlook dia. Okay, saya tunjuk kepada anda sekarang. Dia punya outlook tu memang simple habis. Dia transparent. Dekat tengah ada tulis dia punya output, which is 15 watt. Lepas tu dekat dalam dia tu kita boleh nampak dia punya capacitor, dia punya diode, dia punya semua benda lah kita boleh nampak. Dan benda ni bagi saya futuristic habis lah. Dia datang dengan satu kabel USB Type-C. Okay, dari segi performance pula, saya charge saya punya handset dari 38% hingga 70%. Masa yang dia ambil sekitar sejam. So kalau based on result ni, kalau nak dapatkan bateri 100%, saya perlukan 3 jam kalau guna Baseus Smart Wireless Charger ni lah. Sedangkan kalau saya guna kabel untuk charge saya punya smartphone, maybe dia perlukan sekitar 1 jam 43 minit sahaja. Dah tak apa, benda tu saya maafkan sebab ni ialah wireless charger. Dia bukan direct charge ke kita punya bateri. It's okay. Cuma saya nak kongsikan dengan anda, bila saya guna Baseus Simple Wireless Charger Updated Version ni, saya punya belakang smartphone ni akan rasa panas. Itu yang anda kena tahu sebelum anda beli Baseus Wireless Charger ni lah. Alright, kita beralih kepada item kedua, which is ini memang macho habis. Yang ni saya recommend kepada anda beli 100% punya. So inilah dia, Huawei Supercharge Wireless Car Charger. So ini item dia. Harga asal dia RM289 Malaysia, tapi saya berjaya beli pada harga RM116 Malaysia. Percuma. Dia percuma satu termos. Ni termos yang berwarna pink, harga dia RM49 Malaysia. Sekarang kalau anda pergi dekat Lazada dan Shopee, anda masih dapat beli pada harga ni, tapi anda tak dapat termos yang berwarna pink ni lah. Dan saya nak kongsikan dengan anda, saya ada satu kekurangan yang sangat besar. Ini macam aib saya juga, tapi saya nak kongsikan dengan audiens semua Mona Lisa. Saya sebenarnya dah buka benda alah ni. Saya dah test supaya saya dapat kongsikan performance dia dengan anda. Malangnya saya tak pandai nak repack balik untuk buat unboxing kepada anda. So inilah dia produk dia, Huawei Supercharge. Saya suka dengan design Huawei Supercharge Car Charger ni sebab dia nampak kemas, nampak elegan. Di hadapan dia tu ada fabric. Lepas tu dekat bawah dia ada satu sensor yang mana kalau kita punya smartphone mendekati sensor tu, dia punya pengepit dekat tepi tu akan automatik terbuka. Dan kita letak smartphone, dia akan tutup, dia akan kepit kita punya handset. Kalau kita nak buka untuk ambil handset kita keluar, kita just tekan sensor yang ada dekat belah kiri dia lah. Memang futuristic habis. In term of performance, saya charge handset saya dari 8% ke 58%. Masa yang diperlukan lebih kurang 1 jam. Dalam erti kata lain lah, performance dia sama je dengan Baseus Simple Wireless Charger tadi lah. Cuma yang bagusnya tentang Huawei Smart Charge ni, belakang handset saya, walaupun saya guna dia dalam satu tempoh masa yang lama, dia tak rasa panas macam Baseus tadi lah. Dan Huawei dia ada iklankan yang dia ada over voltage protection, under voltage protection dan ada banyak lagi protection. Maybe sebab tu harga dia jadi lagi mahal lah, tambah dengan sensor yang ada dekat depan ni.
Dia jadi macam ni. So, saya berpuas hati dengan apa yang saya beli walaupun harga dia sama je semasa dan juga selepas sales. Tapi dari segi performance dia dapat deliver job tu kepada saya lah. Kalau anda berminat untuk beli produk yang saya beli ni, anda boleh klik link yang saya sediakan dalam ruangan description box below. Saya memang suka main dengan dia punya ni. Terima kasih kerana menonton. Bereboh. Jumpa lagi. Hug and kisses.